Oh, why you scared me? 아이야, 받지 못하우. Ni apa punya kereta ni? Kereta kita. Why do I always get stuck with the night shift? There's something so creepy about them. Nasib baiklah aku yang seorang-seorang. Sebab ada member tu, teman like, kerja dengan aku. Maybe there something radio. How are you? I'm just the best. We're not go out tonight. As we have been alert, there is a serial killer on the loose. Tak boleh keluar, tak boleh keluar. But they want to go outside, they want to do ensure for public safety. We thank you for the understanding. Just lock your doors. Lock your doors and windows. You see anything suspicious? Tapi masalah kita kerja, kerja ni macam mana ni? Mencari rezeki. Oh, come on. Okay. So kita terpaksa lah kerja walaupun ada pembunuh kat sini. Adam ni sama kerja. Ai, apa aku pula yang kerja? Oh, aku yang kerja seorang. Aku ajak aku kerja sekali. Oh, lupa. Oh, itu yang what? Okay. Baru nampak apa dia serang. Let's look. Relax. Relax. Aku buat apa? Hang ni pembunuh ke? Oh, hang ni pembunuh. Boleh headshot tu. Hang ni pembunuh. Ini. Ini protection. Ni untuk protection. Untuk pembunuh. Apa ni? Enter gas station. Gelap kan? Memang gelap night shift. Assalamualaikum. Wah, bunyi 7E. Tell worker to clock out. Hey, shift kamu dah habis. Duit. Hey, bukan. Hey, sini ini kerja kita, bekerja kita. Ini shift dia dah habis. Macam Ronaldo tu. Apa? Macam Ronaldo pula. Oh lah. Sama. Pakai baju merah. Rambut pun sama. Just between us dude, I got kind of hungry. Okay, I might have a lot of food in the shelf. Okay. Anyways, yeah, later. Okay, bye. Bye. Shift kamu dah habis. Dah. Biar kita bekerja. Hei, Ronaldo. Ronaldo pun kerja kat sini. Tutup. Hei, jangan tembak dia. Aduh, apa ni? Go to the back and clock in. Clock in lah. Clock in, boys. Sini. Mana? Oh, clock in. Inilah dia. Well, I guess I should probably restock. Okay, restock. Okay. Restock eh? Mana? Wait, KSL? Oh my. If it didn't know. Oh, kita kena ambil barang kot. Ni sini. Takkan. Oh, ni. Kata nak buat apa? Hello? Oh, customer. Oh, customer. Siapa nak cashier? Bukan. Kena pecat ni kan. Pergi cashier. Salah ni.
Biar aku yang kemas. Wah, makcik. Karen. Ah, Karen. Wei, nama dia Karen. What took you so long? Lah, sini kosong je. Eh, bukan. Salah tu. Patutnya ini lah tembak. Salah cakap rompak tu. Your total is 550. Okay. Old lady. Calling corporate. Oh, dia nak call pula. Weh, dapat duit lah. Ah, main. Dah. Okay, she's so glad she finally left. Bukan. Jangan. Jangan. Okay. Ada lori sampai. Lori sampai. Wih, tipus. Oh, tipus. Apa saja dia tipus tadi? Maaf, aku nampak dia tipus. Allah. Woi, mai. Are you okay, right? Okay. Oi. Ya, pakcik. Oi, tingginya pakcik. Ayah, cepat. Can you... Okay, dia nak kerja cepat ni. Ini nak kerja cepat. Can you like wake me up? Ah, maksud... $8. Ang buat apa joget-joget saya tu? $79. Ambil dah duit. Giveaway. Free money. Baca refund. Refund? Apa refund pula? Mana dapat gaji jana ni? Okay dah. Macam nak beli Snoopy ni tau? Berapa robak asal ni? Kita ada... biskut. Kita ada ice cream. Kita ada Apollo. Cereal 340 gram. Kita ada apa ni? Coklat. Yang ni Allah. Let me take. Makcik. Hello makcik. Makcik ini akak. Tak nampak macam makcik je. Lady. There's the guy in the red shirt creeping around, or there's a work here. I'm not sure. Talking about that, ma'am. Jangan tembak akak tu. Am I speaking a different language? The guy in the red shirt that keeps walking around here. Red shirt. What? Red shirt. Jangan check. Jangan nanti mati lah kamu. Oh, nak tembak. Tak apa. Dia ada pistol. Dia ada AK-47 assault rifle. Okay. Alright. So making progress. Hang buat apa ni? Aduh, kalau bos tahu ni kena pecat ni. Mana tahu dia perompak ke. Employee. Ingat kan merayau tadi. Patutnya ni muka aku. What? Aduh. Patutnya ni muka aku ni. Aku employee terbaik. Habis tu yang merayau ni pegang sayap, pegang pistol lagi. Oh, ada pacik. Detektif. Talk to the detective. Oh, dapat badge. I work here, dude. Cakap detektif, dude. Well, you know there's a maniac on the loose. What? You know there's a maniac on the loose. Jangan tembak detektif tu. Kita tengok TV3 lah. I've been warned. We believe the maniac is tugging. Lie. Mana? Wearing a red t-shirt. Terrible ugly. What?
Just my luck. Apparently Tuggen guessed at station employees. Kata buat apa? Atau jagalah ni. Kena stations, jaga. Jaga station ni. Wah, botak. Amun botak. Tu apa ni? Ai pak cik. Eh. What are you doing? You should get going. Oi, mata dia tak, mata dia macam hitam. Nak ketembak ke? Eh, jangan dekat wei. Eh. Tak apalah. I'll see you again, Nadia mah. See you again. Naik ikut. Eh, mati kan. Okey. Halo. Hey. Hati-hati. Kalau kita ada Coca-Cola, apa lagi? I did wait during get to the it. Night shift. Let's go to night shift. Coca-Cola. $750 an hour is not worth it dealing with people like him. Later in the night shift. What point? Hello. Mop. Oh, great. Mana nampak mop? Mop kat mana ni? Grab a mop. Eh, aku mop pakai je tak baik tau. Eleh. Okay. Alright, settle. Kan cepat sikit kalau ada teman ni. Roti gani ni lah. Hah, what? Roti gani ni lah. Oh, alah. Oi! Hang tolak aku ke? Tengok ni. RPG. Mana? Wow. Ni bawah ni. Ada Keseo. Keseo? Is that Keseo? Yep. Oh, Keseo. Yeah. Keseo cameo. Customer. Customer? Yep. Hi there. Just this string. Air botol air saja. Eh, hang ni banyak pilihan ni botol air je hang nak eh. Aduh. Oh, give away duit. Okay. Tutup pintu balik untuk keselamatan. Untuk keselamatan eh. Selamatan. Tadi. Oh, jangan tengok suka hati. Customer tu. Eh. Oh, ingatkan nak datang kat kita. Dia nak ambil apa ni? Maggi ramen. Ramen. Oh, pakcik suka ramen. Hash. Aik, dia ambil ramen tapi ni ais krim. Ah, tidak logik. Ha, wow. I'm surprised this place is more open right now. Yalah, kita ni kena jaga. Dia tak ada duit, Dia is coming to kill us. Ah, tak ada pakcik. Jangan percaya mengarut-ngarut ni pakcik. I know how to defend myself. Yap, kita ada assault rifle. Kita ada pistol. I'm out of here. Okay. Bye bye. Have a good day. Tutup pintu. Empty the trash can. Kat mana? Weh, kat luar tu.
Kita pepecah. Okay, let's done. Sana, sana, sana. Oh, hey. Sana. Dan. Oh, cepat, cepat. Takut, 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 takut. Masuk, masuk. Ayo, what can I get for you? How much will this drink? Apa ini? Ayah apa dibeli? RM99. You're funny. How much? RM6 lah. Haa, RM6. RM7, RM7. Pakcik yang macam-macam. Hai, dia bagi RM4 eh. Ya? Yeah. Haa. Aduh, pakcik ni. Weh, hang jangan tembak dia. Mungkin tak ada duit, tak ada duit besar kot. Tak ada duit besar, kena jaga. Eh, tutup pintu, kang ada ni kang. Oh, oh, customer, kaya, customer. Okey, okey. Ah, kaya. Oh, tipos. Eh. Eh, kau boleh pergi sana. Kena nak pergi toilet. Toilet, toilet, toilet. Cantik kat kereta dia. Kereta apa? Kereta apa, yo. Macam kereta zaman zaman orang dulu-dulu lah, 80-an. Wow. Takut pula jalan-jalan kat luar. Sebab ni. Okey, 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 dia masuk, dia masuk, dia masuk. Hey, I was gonna use your bathroom. Hey, I was gonna use your bathrooms. Toilet are disgusting. But the toilet is my problem. Can a man find a peaceful place to go number two? Huh? What? Huh? What? Sorry. Number two. The clean the. Okay, jump, jump. Best the toilet, toilet, toilet. Toilet, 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 toilet. Skip the toilet. No, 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 don't think about skip the toilet. I don't like skip the toilet. Brother, what? What? Oh, clean. Ke mana nak clean benda ni? Clean je lah. Oh, sini, sini, sini. Oh, oh, mana, mana, mana? Sini, sini. Mana? Oh. Oh, ni. Hold up, wait for me. Okay. Oh, why you scared me? Ayah, pakcik botak. Hey, apa ni pakcik? Ay, pakcik botak ni, rasa pakcik botak. Ay. Apa ni? Have trespass? You a weirdo. Eh, terkejut hang tu. Eh, lain weh. Eh. Ah, hilang pula dia. Eh, tutup, tutup. Tutup pintu. Tutup pintu semua. Weh, radio ni seram ah. Eh, tutup pintu. Pintu apa? Tak ada. Dah semua dah pintu tutup. Pastikan pintu semua tutup. Tutup. Pintu ni pun tutup. Eh, pintu ni tak payahlah sebab dalam. Eh, eh, eh. Okay. Ha? Eh, tu, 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 tu. Eh, mana, mana, mana? Mana, mana? Ni, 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 ni. Eh, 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 jangan bergerak. Oi, oi. Oi. Eh, cakap dengan dia. Oh. Nak buat apa ni? Cekat ni, cekat ni. Kenapa? Hello there. Tak boleh. Bayar ah. Tak boleh. Ha, bayar lah, bayar. Dia nak free man. Aduh, semua badan. Ada ke nak baca botak ni nak percuma, nak kopok percuma?
No, get out of here before I call 911 lah, dengar. Sure, I can't work. I make you get off this. Eh, kita ada pistol lah, apa yang takut? Okay, okay, dia keluar. Tutup, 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 tutup pintu. Tutup pintu. Aku nak ikut dia lah. Eh, tak payah ikut dia. Eh, tutup lah. Dia ke sana lagi tak? Tak ada, tak ada. Dah hilang. Dah hilang, okey. Au, kita terbakar weh. Hah? Oh, wah. Kita kena pergi tengok kan? Haa. Ada accident. Hello, cek. Oh, cek. Cek, cek, cek. Okey tak? Weh, weh, weh. Ada orang baju merah tu weh. Standby pistol. Oh tak, tak. What the? Did you cause this? Man masuk balik, man. Man masuk balik. Oh, tak pintu. Wait. Wait, tak pintu, man. Oh, main masuk dalam. Oh my god. Ah, aku mati. Oh, ai, eh, revive aku. Weh, revive aku, weh. Saya bayar 39 Robux nak revive kau. Weh, 49 Robux. 39. Mana handphone, mana handphone? Mana ni ni? 911. Ah, aku tak istik aku macam mana aku boleh mati. Apa aku sahaja seorang ni. Apa sahaja dia teleport kat sana. Patutnya dah lama masuk dalam. Bayar kena bayar, kena bayar 39. Hmm. Dah nak habis lah game ni. Aku tak ada Robux. Aku ada 16 je. Habis itulah. Dah lah aku tak boleh spetik. Aduh. Wow! Hero ending. Use your weapon to defend yourself against the creep when the police arrive. They confirm that he was the person that they were searching for. Macam oh, tu je. Macam tu lah. Habis. Macam tu je. Yelah, dah dekat setengah jam. Weh, senang ya? Senang. Okay. Tak adalah sebelah mana pun.